Baik, kita mulakan surah baru, surah Az-Zukhruf. Mulai ayat pertama. Zukhruf maknanya perhiasan. Ya. Atau Zukhruf. Maknanya perhiasan. Dan surah ini surah yang ke-43 dan mempunyai 89 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Wal kitabi, demi kitab. Mubin, yang terang. Waw tu kita terjemahkan demi kalau depannya berbaris kasrah. Tiba-tiba wal kitabi baris bawah. Macam kita sebut sumpah wallahi, kan wallahi hi baris bawah. Jadi waw tu maknanya demi. Waw qasam namanya. Maknanya demi. Demi kitab al-mubin yang terang. Inna, sesungguhnya kami. Ja'alnahu, telah kami jadikan akannya. Qur'anan, Qur'an. Arabian, berbahasa Arab. La'allakum, mudah-mudahan kamu. Ta'qilun, kamu mengerti. Wa innahu, ayat yang keempat ya. Wa innahu, dan bahawasanya ia fi, dalam, ummil kitab, ibu kitab, ladaina, di sisi kami. La'alliyun, sungguh amat tinggi. Hakim, lagi amat bijaksana. Biasa semula surah Az-Zukhruf ayat pertama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Ya, walaupun disebut Hamim, Alif Lam Mim awal-awal ayat biasanya, itu semuanya adalah ayatul kitab. Ya, ayat-ayat kitab. Jadi kita tidak boleh tinggalkan. Walaupun ya kita serahkan makna itu pada Allah saja yang mengetahui, tapi dalam bacaan kita kena sebut juga. Kalau kita nak membaca surah Az-Zukhruf, tak boleh tiba-tiba wal kitabil mubin kita tinggalkan hamim, itu salah ya. Sebab ia di antara ayat-ayat Quran. Sebab itu hamim dah ditulis nombor 1. Ya. Hamim. Baik, kemudian wal kitabil mubin, demi kitab yang terang. Kitab di sini yang dimaksudkan ialah Al-Quran. Jadi Allah bersumpah ya, demi Al-Quran ini yang terang. Mana terang jalan petunjuk dan apa yang dihajatkan oleh manusia daripada hal-hal berkaitan dengan syariat ataupun peraturan. Cukup terang. Sebab itu ya, Allah bersumpah ya, demi kitab yang terang.
Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan. Sesungguhnya kami jadikan akannya Quran berbahasa Arab. Ya, salah satu daripada Quran ini Allah turunkan berbahasa Arab kerana Rasul Arab. Orang yang disampaikan Quran ini juga Arab. Jadi perjalanan atau penjelasan itu lebih mudah dan cepat sampai kepada mereka. Kalau seandainya orangnya Arab, Nabi pula menyampaikan Quran ini bahasa Jawa, macam mana orang Arab nak terima? Nabi bacakan Quran ini bahasa Jawa, tentu tak kena kan. Jadi sebab itu Quran itu berbahasa Arab kerana nabinya Arab dan juga masyarakatnya Arab. Itu satu. Yang kedua, la'allakum ta'qilun. Mudah-mudahan kamu mengerti kenapa diturunkan dalam bahasa Arab. Sebab kita lihat kitab-kitab yang terdahulu, iaitu kitab Taurat dan Injil, habis, tak tahu mana yang benar-benar tulis. Injil sampai 13 Injil, mana satu yang tulis? Sehingga mereka pun sampai satu peringkat mereka juga meragui, tak tahu mana yang tulis. Al-Quran, kita lihat daripada dulu sampai sekarang ribuan tahun tak pernah berubah, itulah satu Quran. Al-Fatihahnya tetap Al-Fatihah, habisnya An-Nas tetap An-Nas. Sampai sekarang kita temui Al-Quran tulen lagi. Jadi tak payah nak mencari-cari mana yang tulen, mana yang benar. Tak payah nak mencari. Tapi Allah sudah pelihara Quran ini sehingga kita sekarang ni menerima Quran, benar-benar Quran yang telah dibacakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cuba ulama-ulama dahulu, mereka tidak bertegas tentang pentafsiran Quran ini, sudah tentulah Quran yang akan hancur. Contohnya, Quran ini bebas diterjemahkan kepada apa sahaja bahasa. Contohnya, sampai Cina terjemah Cina, sampai Malaysia terjemah Malaysia, sampai India terjemah India, contoh. Jadi tanpa dengan membuangkan dia punya Arabnya, pada masa itu Quran akan hancur. Sebab itu ulama bertegas, kalau nak diterjemahkan Quran dalam bahasa apapun, jangan tinggal Arab dia. Arab tu dengan terjemahan tak sama, sebab terjemahan itu hanya satu pendekatan. Tapi ayat-ayat Al-Quran itu lebih mendalam ilmunya. Ingat tak, dalam terjemahan kadang perkataan waw dan tidak diterjemah. Tapi waw tu ada dalam tulisan. Kadang perkataan bi juga makna dengan, tapi dalam terjemahan dengan tu tak perlu disebut. Kalau disebut dia makna dah tak menarik. Jadi dalam Arabnya ada perkataan bi itu. Kan, kalau kita terus membuang Arabnya, asal Quran tu dah tak betul lagi. Sebab itulah nak terjemahkan apapun bahasa, Quran diterjemahkan apa sahaja bahasa, tapi jangan tinggalkan Arab dia. Sebab Arab ini dalam segi tata bahasanya di dunia, bahasa Arab adalah nombor satu. Paling tinggi dia punya grammar dia, tata bahasa dia. Baik nahunya, baik sorofnya, baik balaghahnya, badik dan sebagainya. Banyak ilmunya. Jadi kita kena ingat, bahawa sebab itulah Allah Ta'ala turunkan Quran di bahasa Arab, supaya kamu mengerti, pahami, gunakan akal. Inilah kelebihan Arab. Tengok ada tak kita tengok tulisan-tulisan bahasa-bahasa lain, siap baris, lengkap baris.
Tak ada. Tapi Quran yang kita terima ni siap dengan baris dia. Baris ini bukan sebarang baris, main letak-letak, tak ada. Baris ni ada ilmunya. Kalau mereka tak memahami kuat dalam ilmu nahu, ya, mereka tidak akan dapat meletakkan huruf baris-baris ini dengan tepat. Sebab itu ada ilmunya. Ya. Jadi ilmu baris ni adalah ilmu nahu. Ya. Sebab itu Al-Quran ini dilengkapkan dengan baris. Supaya apa? Supaya mudah orang-orang yang bukan Islam mempelajari atau membaca Al-Quran. Kalau tak ada baris kan susah. Jadi baris ni kemudian datang. Datangnya baris itu juga adalah ilmu. Jadi begitulah pemahaman kita kenapa Allah Ta'ala turunkan Al-Quran. Memang itulah hikmah dia. Kalau diturunkan dalam bahasa lain dah hancur dah Quran. Kita tak akan jumpa Quran yang tulen. Mungkin akan nasibnya seperti kitab Injil yang sudah banyak Injil tapi tak tahu mana satu yang tulen. Macam tu. Wa innahu, dan sesungguhnya ia ni Al-Quran balik, iaitu Alkitab itu, fi ummil kitab, dalam ibu kitab, ladaina, di sisi kami. Mana Al-Quran ni asalnya daripada ibu kitab yang ada di Lauh Mahfuz, di sisi Allah Ta'ala. Bukan Al-Quran ini ciptaan Nabi SAW atau rekaan Nabi tak. Quran ini berasal daripada Lauh Mahfuz yang ada di sisi Allah. La'aliyun hakim. Sungguh amat tinggi, lagi amat bijaksana, atau penuh hikmah pun boleh terjemahan. Jadi penuh dengan hikmah. Artinya kalau penuh dengan hikmah maknanya ilmunya cukup tinggi. Sebab itu mereka yang membuat tata bahasa Arab, mereka kadang mengambil dalil daripada Al-Quran buat contoh. Ini contohnya. Dia ambil cebisan daripada Quran itu sebagai contoh untuk menguatkan ilmu tata bahasa yang mereka susun. Baik, sambung lagi ayat yang ke-5. Afanadribu, maka apakah kami tarik dalam braket berhentikan dalam braket ankum, dari kamu, az-zikra, akan peringatan, sofha, palingan, an, bahawa, kuntum, adalah kamu, kauman, kaum, musrifin, orang-orang yang melampaui batas. Wakam, sambung, wakam, dan berapa banyakkah, arsalna, telah kami utus, telah kami kirimkan, min nabiyin, daripada nabi,
pada al-awwalin, orang-orang yang dahulu kala. Wama, sambung, wama dan tidak. Ya'tihim, ia datang kepada mereka. Min nabiin, daripada nabi. Illa, melainkan. Kanu, adalah mereka. Bihi, dengannya. Yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Ayat yang ke-8 ya, yang baru masuk surah Zuhruf. Ayat yang ke-8 sekarang ni. Fa'ahlakna, maka telah kami binasakan. Asyadda, lebih sangat. Minhum, daripada mereka. Batshan, kekuatan. Wamado, dan telah berlalu ia. Masalu, contoh. Al-awwalin, orang-orang yang dahulu kala. Baik, simak semula. Ayat yang ke-5 ya. Ayat yang ke-5. Afanadribu ankum, maka apakah kami tarik ataupun kami berhentikan ankum, dari kamu, az-zikra, peringatan. Sofha, ya, palingan. Jadi kadang ya, ayat-ayat ada kadang yang bila diharfiahkan, ya, kita tak nampak dia punya maksud. Ya. Maka apakah kami tarik atau kami berhentikan dari kamu akan peringatan. Sobha dengan makna palingan. Tentulah ya, kita tidak nampak ya. Kita letak dalam braket palingan tu, berhentikan dia. Macam tu, dalam braket. Berhentikan dia. Baru kita nanti nampak makna dia. Baik, sekarang ni az-zikra ni, ia adalah makna peringatan di sini, maknanya ialah Al-Quran. Boleh juga letak dalam braket Al-Quran. Sebab Al-Quran ini selain daripada nama Al-Quran, Az-Zikru. Ya, Az-Zikru Al-Quran, Al-Furqan Al-Quran. Ya. Jadi nama-nama bagi Al-Quran bukan ya satu saja, tapi Az-Zikru juga disebut Quran. Ya. Dan juga Al-Furqan disebut juga, dikatakan juga Al-Quran. Ya. Jadi maksudnya begini. Maka apakah
kami berhentikan dari kamu akan Al-Quran ini. Ya. Berhenti. Berhenti dia. Dia tu tak boleh ya. Berhenti. Dia tu padamkan. Berhenti tu dia atau palingan. Jadi kita ambil maksud macam ni. Ambil maksudnya. Maka apakah kami berhentikan Al-Quran ini dari kamu? Ya, satu perhentian. Mana atau patutkah kami nak berhentikan Al-Quran ini? Itu lagi faham lah ya. Maka patutkah kami mau berhentikan ya Al-Quran ini kepada kamu? An kuntum qauman musrifin? Bahawa adalah kamu kaum orang-orang yang melampaui batas. Jadi kalau saya susun bahasa yang dapat dipaham, ya Allah katakan, maka apakah kami berhentikan Al-Quran ini, ya, lantaran kamu kaum yang melampaui batas? Jadi artinya Allah tidak akan berhentikan Al-Quran ini, walaupun ya manusia yang dikatakan kamu ni manusia ya melampaui batas. Tuhan tetap turunkan Al-Quran kepada Rasulnya. Itu baru kita nampak gambaran ayat ini. Ya, sebab kadang ada ayat-ayat yang harfiah ni diharfiahkan kita faham. Kadang ada ayat yang diharfiahkan kita tak faham. Dia punya susunan tu. Ini kena pandai dalam segi ya susun ayat dia. Baru kita dapat ya faham maksudnya. Jadi kita dah faham bahawa Allah tetap akan menurunkan Al-Quran dan Allah tidak akan memberhentikan Al-Quran walaupun kaum yang menerima Al-Quran itu zalim ataupun melampaui batas. Jadi Al-Quran tetap akan turun kepada Nabi SAW sampailah ya penghujungnya. Sebab itu Al-Quran ya habis diturunkan ya, yang kita terima ini 30 juzuk. Jadi 30 juzuk itu dah cukup lengkap Al-Quran ini ya. Walaupun yang mau menerima Al-Quran itu menentang, zalim, melampaui batas, ya, Al-Quran terus turun. Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin. Dan berapa banyakkah telah kami kirimkan daripada nabi pada orang-orang yang terdahulu. Nabi ya bukan hanya Muhammad, tapi nabi juga Allah telah turunkan kepada umat-umat yang dahulu. Bukan hanya kepada Nabi SAW seorang. Ya. Tapi sebelum Nabi, ya, ramai Nabi-Nabi lagi. Wa ma ya'tihim min nabiyyin, dan tiada ia datang kepada mereka daripada seorang Nabi, illa kanu biyastahzi'un, melainkan adalah mereka dengannya mereka perolok-olokkan. Ini ya tersebut dalam Quran. Mana setiap datang Nabi, ya apa penerimaan kaumnya? Melainkan kaumnya memperolok-olokkan Nabi-Nabi itu. Fa'ahlakna, ya maka telah kami binasakan. Allah binasakan mereka. Disebabkan mereka apa? Mendustakan Rasul-Rasul Allah. Asadda minhum batsyan, lebih sangat daripada mereka kekuatan. Sedangkan mereka dulu ya nak kata dia punya fizikal, kaum itu memang orangnya kuat-kuat. Contohnya kaum Ad, mereka masih tinggi-tinggi, besar-besar ya. Bukan kecil-kecil manusia ya. Ada yang tinggi sampai 60 hasta. 60 hasta tingginya kaum Ad contoh ya. Satu hasta ni satu siku. Kita tegakkan siku kita. Ini satu hasta ya. Dia punya tinggi 60 hasta ni. Bayangkan ya. Kita punya siku dengan jari kita tegakkan ni ya. Tu ini satu hasta. Mereka tinggi-tinggi, besar-besar, dan mereka boleh tebuk gunung-gunung jadi rumah. Dia punya hebatnya kekuatan mereka.
tapi Allah binasakan mereka. Ya, disebabkan mereka telah mendustakan dan mengancam untuk membunuh Rasul Allah. Wa madha masalul awalin, dan telah berlalu ia contoh orang-orang yang dahulu kala. Allah sudah binasakan baik kaum Ad, kaum Samud, kaum Iram, dan lain-lain. Telah Allah binasakan disebabkan kekufuran mereka. Tapi kepada umat Muhammad, Allah takhirkan azab itu. Ditakhirkan atau dilewatkan azab itu. Kalau Allah percepatkan azab kepada umat Muhammad, dah ramai dah mati umat Muhammad. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 9. Walain, dan demi jika Sa'al tahum, engkau tanya kepada mereka. Engkau tanya kepada mereka. Man, siapakah? Khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawat, akan langit-langit. Wal arda, dan bumi. Layakulunna, nescaya mereka mesti berkata. Nescaya mereka mesti berkata. Lam tu, layakulunna, lam tu jawab kepada huruf in di awal. Wala in. Jadi dia jadi jawab kepada huruf in. Sebab itu lam tu maknanya nescaya. Jawab kepada in. Wala in. Tu ada in. Jadi jawabnya apa? Lam tu nescaya. Yakulunna tu mereka mesti berkata. Itu fi'il mudhari' muakkad. Tandanya ada nun sabdu akhir. Kalau tak ada nun sabdu akhir, mereka berkata. Tapi bila disambung dengan nun sabdu akhir, jadilah fi'il mudhari' itu muakkad namanya. Jadi terjemahan tambah mesti. Sungguh mereka mesti berkata. Sambung, khalaqahunna, telah menciptakan ia akan sekaliannya. Al-Aziz, oleh Tuhan yang Maha Gagah. Oleh Tuhan yang Maha Gagah. Al-Alim, lagi Maha mengetahui. Sambung, allazi, yang ja'ala, telah menjadikan ia. Lakum, bagi kamu. Al-ardo, akan bumi. Mahdan, hamparan. Wa ja'ala, dan telah menjadikan ia. Lakum, bagi kamu. Fiha, padanya. Subulan, jalan-jalan. La'allakum, mudah-mudahan kamu. Tahtadun, kamu terpimpin. Simak semula ayat 9 ya. Walain sa'altahum, dan demi jika engkau tanya akan mereka. Engkau ni siapa? Engkau ni balik kepada Nabi ya. Kepada Nabi SAW. Wahai Muhammad,
Demi jika engkau tanya orang-orang musyrikin, orang musyrikin kalau Nabi tanya, man khalaqas samawati wal ard, siapakah telah menciptakan ia akan langit-langit? Siapakah telah menjadikan ia akan langit-langit? Khalaqa lebih baik menciptakan. Telah menciptakan ia akan langit-langit wal arda dan bumi. La yaqulunna, nescaya mereka mesti berkata, khalaqahunnal azizul alim, telah menciptakan ia akan sekaliannya oleh Tuhan yang maha gagah lagi maha mengetahui. Ya, dalam ayat lain, nescaya mereka mesti berkata Allah. Dalam ayat lain. Jadi artinya Tuhan yang maha gagah, yang maha mengetahui ini mana Allah. Kalau ditanyakan kepada orang musyrikin, sampai sekarang pun kalau ditanya kepada orang yang bukan Islam, ya, siapa jadikan langit dan bumi? Dia akan jawab Tuhan Allah. Tuhan Allah itu siapa? Allah lah. Ya. Siapa yang turunkan hujan? Mereka akan jawab Tuhan Allah. Ada dia, ya, cakap yang turunkan hujan, yang jadikan langit dan bumi, ya, berhala-berhala itu. Tidak. Ya. Dia akan kata Tuhan Allah. Tuhan Allah ni mana Tuhan, ya, yang maha tinggi, iaitu Allah. Maksud Tuhan Allah itu ialah Allah. Allazi ja'ala lakumul arda, yang telah menjadikan ia bagi kamu akan bumi, ya, mahdan, hamparan. Mana bumi Allah jadikan keadaan dia terhampar atau hamparan. Ya, sebenarnya bumi ini berbukit, berbukau, ya. Tapi kerana luasnya bumi, maka kita akan pandang sebagai, ya, permaidani yang terhampar. Macam tu. Wa ja'alakum fiha subulan, dan telah menjadikan ia bagi kamu padanya, nya tu balik kepada bumi, ya, subulan, jalan-jalan. Di bumi pula, ya, ada jalan-jalan. La'allakum tahtadun, mudah-mudahan kamu terpimpin. Jalan-jalan awal bumi ni, sebelum manusia buat jalan yang ada di bumi ialah sungai. Sungai itulah adalah jalan yang mana kamu boleh terpimpin dan tahu kamu di mana. Ya, di seberang sungai, atau di pangkal sungai, atau di hujung sungai. Ya. Semuanya itu menjadi sebagai jalan petunjuk. Jadi saya tinggal di seberang sungai, contohnya. Itu sebagai tahtadun, mana petunjuk. Ya. Terkadang petunjuk itu, ya, daripada bukit ataupun tempat yang tinggi seperti gunung ataupun bukit. Ya, mereka katakan kami ada di sebelah bawah bukit sana. Itu namanya tahtadun. Ya. Hal itu menjadikan, ya, kamu dapat pimpinan atau petunjuk kedudukan. Sebelum manusia menciptakan jalan yang elok, yang baik seperti sekarang kita dapat rasai, ya, jalan yang begitu baik. Ya. Setelah manusia tahulah, ya, manusia punya akal. Dia sentiasa memikirkan perkara yang terbaik, ya, untuk kepentingan manusia. Jadi, ya, ada kereta pun, ada kenderaan pun, kalau jalan tak baik, ya, berbatu-batu, ya, sukar juga kita nak jalan. Jadi kenderaan kita baik, jalan tak baik, tak ada erti. Jadi kerana semua sama, jalan baik, kenderaan pun baik, ya, maka itu adalah nikmat keselesaan dalam kehidupan. Ya. Baik, lagi, ya, yang baru masuk, ya, ayat yang ke-11. Ayat 11 surah Az-Zukhruf. Wallazi, dan Tuhan yang nazzala, telah menurunkan ia, minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, biqadarin,
dengan bi qadarin dengan ketentuan. Dalam braket kadar. Fa'an syarna bihi, maka telah kami hidupkan. Fa'an syarna bihi, maka telah kami hidupkan bihi dengannya. Baldatan, maitan, negeri yang mati. Negeri yang mati. Kadzalika, seperti itulah, tukhrajun, kamu dikeluarkan. Sambung lagi, wallazi, dan Tuhan yang khalaqa, telah menciptakan ia, azwaja, akan pasangan-pasangan, kullaha, kesemuanya, wa ja'ala, dan telah menjadikan ia, lakum, bagi kamu, minal fulki, daripada bahtera, wal an'am, dan binatang ternakan, ma tarkabun, apa yang kamu tunggangi. Baik, saya semula. Ayat yang ke-11 ya. Wallazi nazzala minas sama'i ma'a biqadari. Dan Tuhan yang telah menurunkan ia daripada langit akan air dengan ketentuan atau dengan kadar. Kadar ni manusia, maknanya Allah turunkan hujan daripada langit itu. Ada kadar dia yang diperlukan. Mengikut keperluannya. Ya, Allah tidak turunkan terus-menerus, tak berhenti, sehingga ya, dunia ni ya, tenggelam air. Tak ada. Ya, tapi ada kadar dia. Fansar Nabi baldatan maitan, maka telah kami ya, hidupkan dengannya akan negeri yang mati. Mana negeri yang mati ni? Negeri yang kering kontang, yang tidak ada tumbuh-tumbuhan. Ya, bila Allah turunkan hujan, maka suburlah ya ladang-ladang mereka. Mana itu dia katakan, ya, dengan bila turun hujan, maka tempat itu akan menghijau. Perhatikan negara yang banyak hujan dengan tak ada hujan. Di Arab Saudi, negara yang tidak banyak hujan, kita tengok gunung-gunung mereka ataupun bukit bukau mereka ya gundul saja. Tapi di tempat kita tengok, ya, bukit bukau, gunung dan sebagainya semuanya menghijau. Ya. Itu bezanya tempat yang diturunkan hujan dengan tempat yang kurang hujan. Kadzalika tukhrajun, seperti itulah kamu dikeluarkan. Jadi ini suku buat perbandingan. Ya, negeri yang mati, yang tak ada tumbuh-tumbuhan. Bila Allah turunkan hujan, kenapa ada tumbuh-tumbuhan? Ya, segala macam rumput rampai keluar. Ya, macam itulah kita dikeluarkan besok. Bila Allah sudah hancurkan langit dan bumi, ya, pada masa itu, ya, hari untuk dibangkitkan manusia. Mana manusia yang dah mati sejak Nabi Adam sampailah akhir dunia, semuanya akan keluar semula. Bukan ruh, tapi ruh dan jasad. Keluar ruh dan jasad yang baru pada masa itu.
kita pun keluar. Ya, keluar itu untuk menghadap pengadilan Tuhan. Macam itulah Allah perumpamakan kadzalika tukhrajun. Kamu lihat kan? Ya, segala padang yang tandus, tak ada tanam-tanaman, tapi bila turun hujan terus menghijau. Macam itulah contohnya besok mahsyar namanya, ya. Bila hari kebangkitan macam itulah dia. Wallazi qal itu satu. Yang kedua, contoh tempat kita lah. Kalau tak diturunkan hujan, ya, semua mengering. Pokok semua mati. Jadi itu dikatakan negeri yang mati namanya. Ya. Pak, sama juga. Sama. Nah, tengok ya di padang pasir itu, bila turun hujan, ya, tiba-tiba menghijau je rumput-rumput, ya. Tumbuh rumput-rumput menghijau. Ya. Tapi selepas tu, ya, berapa bulan kemudian dah kering balik. Hilang segala rumput-rumput tu. Ya. Itu contoh, ya. Sebab itu kadang kita tengok orang Arab ni, kita berkelah di tepi laut. Dia berkelah tu di atas tengah padang pasir yang penuh dengan rumput-rumput. Seronok dia. Bentang tika dan sebagainya atas rumput tu. Dia bawa makanan-makanan. Sebab apa? Dia jarang jumpa, ya, rumput-rumput. Ya. Bila nampak padang pasir menghijau, dia pergi berkelah kat situ. Seronok dia tengok menghijau tu. Ya. Kita kalau berkelah tepi laut, dia berkelah atas rumput tu. Seronok dia tengok ada rumput. Ya. Tapi hanya sementara. Lepas tu dia akan hilang balik rumput tu. Kering dan habis. Wallazi, dan Tuhan yang khalaqal azwaja kullaha, telah menciptakan dia akan pasangan-pasangan kesemuanya. Baik, ya, yang dikatakan manusia, binatang, dan juga, ya, ciptaan-ciptaan lain berpasangan. Macam contoh ada siang, ada malam, ada langit, ada bumi. Itu nama berpasangan namanya, ya. Termasuklah manusia dan jin. Wa ja'ala lakum minal fulki, dan telah menjadikan ia bagi kamu akan bahtera. Ya, Allah telah menjadikan buat kamu bahtera. Oh, itu bukan Allah buat, kita buat. Okey, bahan-bahan tu siapa yang sediakan? Ya, Allah yang sediakan bahan-bahan tu, kamu buat. Ya. Jadi Allah jadikan, ya, bahan-bahan itu untuk kamu buat bahtera. Kapal yang kamu boleh naiki. Wal an'am, dan binatang-binatang ternak matarkabun, apa yang kamu kenderai atau kamu tunggangi. Ya, kalau binatang semuanya, ya, liar macam harimau, dapat tak kita kuasai? Tak dapat. Ya. Tapi Allah jadikan kuda ternak sebagai ternakan jinak, boleh dikenderai. Ya, unta, lembu, kambing, semua adalah binatang-binatang yang sentiasa, ya, berdamping dengan manusia dan mudah diurus. Kalau semua liar macam harimau, macam buaya, ya, sudah tentulah sukar kita nak, ya, memelihara, nak menjaga. Tapi Allah sudah tundukkan binatang itu berkhidmat kepada manusia. Okey, ya, kita tandakan sampai ayat 12. Okey. Mereka perolok-olokkan. Mereka perolok-olokkan. Istahza'a. Istahza'a 6 huruf. Alif, sin, ta, ha, zai, hamzah. Istahza'a. Ya tu buang, tukar jadi alif. Bunyikan bawah. Istahza'a.
Ayat 7. Ayat 7. Ujung ayat. Yastahzi'un. Ayat 7. Madide istahza. Dia kalau kita jumpa kataan huzuan. Huzuan olok-olokkan. Itu huzuan daripada istahza ni lah. Ya. Hazai hamzah. Hamzah. Yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Mana kedatangan Nabi itu? Oh iya ke? Okey. Ya. Saraf sampai mana? Berapa? 25. Saraf sampai mana? Okey, 25 ya. 25 tasrifun nakis. Ya, tasrifun nakis ni maknanya huruf mutal di akhir ya. Huruf mutalnya di akhir. Ya, bab dia af'ala. Ya, yang contoh diberikan ialah abeka, yubeki, ibekaan, abeki, latubeki, mubkin, mubkan, ubekia, yubeka. Maknanya menangiskan. Tamrin kita ajra. Cuba buat ajra. Ajra mudhari'nya yujri. Masdarnya ijra'an. Ij ke bawah. Ijra'an. Amar ajri. Nahi la tujri. Isim fa'il mujrin. Isim maf'ul mujron. Makan zaman. Mujron. Madi majhul ujriya yujra. Ujriya yujra. Okey, itu makna menjalankan. Nombor 2 makna meninggalkan. Abqa. Daripada perkataan baki. Dia ikut wazan yang dibagi. Dia sama. Ibkaan. Ya. Dia ikut ibkaan. Ibkaan. Jadi ijra'an macam tu. Jadi masdar kita ikut yang dibagi, ikut contoh yang dibagi. Dia tak lari sebab 4 huruf. 4 huruf ni tak lari masdarnya. Ya. Kan? Ya. Ibkaan. Okey, nombor 2, kita buat madi mudhari' masdar, buat 3 sekali. Abqa, alif ba qaf, ya. Abqa, yubqi, ibqaan. Abqa, yubqi, ibqaan. Amar nahi. Abqi la tubqi. Okey, isim fa'il, isim maf'ul. Mubqin, mubqan. Amakan zaman. Mubqan. Ya. Madi majhul, mudhari' majhul. Ubqiya yubqa. Okey, itu makna meninggalkan. Nombor 3 alif badaliyah abda, menzahirkan.
Menzahirkan. Okey, buat madi mudhari' masdar. Ya, abda yubdi ibdaan. Amar nahi. Abdi la tubdi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mubdin, mubdan. Makan zaman. Mubdan, mubdan. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Ubdiya yubda. Okey, nombor 4 ya, ansa makna melupakan. Buat madi mudhari' masdar. Siapa unsaan tadi? Insaan ya. Ansa yunsi insaan. Amar nahi. Ansi la tunsi. Isim fa'il, isim maf'ul. Munsin, munsan. Munsin, munsan. Makan zaman. Munsan, munsan. Madi majhul, mudhari' majhul. Unsia, yunsa, yunsa. Nombor 5, makna membersihkan. Asfa, alif sod fa ya. Asfa. Okey, madi mudhari' masdar. Asfa, yusfi, isfaan. Amar nahi. Asfi la tusfi. Isim fa'il, isim maf'ul. Muspin, musfan. Makan zaman. Muspan, muspan. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Usfia, yusfa. Okey, nombor 6 yang akhir iaitu meredokan. Alif rodot ya. Ardo. Mudhari' amadi mudhari' masdar. Ya, ardo yurdi irdoan. Amar nahi. Ardi la turdi. Isim fa'il, isim maf'ul. Murdin, murdon. Makan zaman. Murdon, murdon. Madi majhul, mudhari' majhul. Urdia, yurdo. Okey, sekarang ni makna pula saya nak satu. Yang akhir sekali, meredokan. Kalau ikut wazan, meredokan. Kalau madi, telah meredokan ia. Kalau mudhari', ia meredokan. Masdar, keredoan. Amar, redokanlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau redokan. Isim fa'il, yang meredokan. Isim maf'ul, yang diredokan. Makan zaman, tempat meredokan. Lagi masa, tak ada di tak ada. Di tak ada. Masa meredokan. Masa meredokan. Jangan ada di ya, nanti jadi majhul. Madi majhul. Yang 4 huruf tak ada alat. Yang ada alat 3 huruf. Tak ada alat. Madi majhul telah diredokan ia. Mudhari' majhul
Ia diredhakan, alhamdulillah, mumtaz semua ya. Yang diam tu pun mumtaz juga tu ya. Okey, akan datang tamrin yang ke-26 tasriful lafif. Lafif ni kita kena kenal ya. Lafif ni maknanya dua mu'tal di akhir. Kalau nakis ni satu mu'tal di akhir. Kalau lafif itu dua mu'tal di akhir. Akan datang ada dua mu'tal di akhir. Jadi babnya masih af'ala yuf'ilu juga. Dia ada 6 latihan dan saya sudah hantar dekat grup ya. Tengok dalam grup ya. Kalau siapa yang tak hadir pun tengok dalam grup latihan-latihan yang baru tu. Cuba buatlah ikut contoh dibagi ya. Sebab sorof ni dia kena buat latihan. Kalau tak ada memang tak boleh pun. Kalau sekarang cakap je tak boleh ya, kena buat tulis ya. Itu pelajaran sorof ya. Baik, itu saja untuk apa tu? Apa dia? Okey, nanti lepas doa ya kita tutup dulu. Okey. Kita tutup dulu, nanti kita boleh tanya. Sadaqallahul azim wa sadaqa